Hello guys, okay, hari ni aku nak buat satu projek sikit berkenaan dengan keretaku. Okay, apa yang aku nak buat, aku ada beli satu stiker. Okay, stiker carbon. Okay, stiker carbon nice cantik Okay, so stiker carbon ni aku nak letak kat mana? Okay, first tu aku beli dekat Mr. DIY. Harga dia dalam RM8 lebih je. Okay, harga dia RM8 lebih. So apa yang aku nak buat hari ni adalah ni, nampak tak? Nampak dah ni warna kelabu kan. So aku nak balutkan dia jadi carbon. Okay, so let's do it. Okay guys, apa yang kita nak kena buat adalah kita kena buka skru bahagian sini satu, dan bahagian tepi ni pun juga ada dua. So bahagian depan ada dua skru, bahagian tengah ni ada satu skru lagi, kena buka ni lah. Okay, bahagian sini ada satu skru, dan bahagian belakang ni ada lagi dua skru. So jom kita buka skru yang berada di bahagian tengah ni dulu. Okey, selepas kita dah buka skru tu pastikan kita letak betul-betul lah. Ni dua skru bahagian depan, bahagian tengah dan bahagian belakang ada dalam ni lah. Kita tak angkat keluar. Okey, and then bahagian ni juga akan di carbonkan juga. Kemudian guys, bahagian sini kita kena tarik ke belakang-belakang Okey, why kita tarik bahagian belakang? Sebab kita nak kena buka dia punya skru bahagian sini ada dua untuk keluarkan gear knob ni. Okey. Okay, ni adalah skru untuk gear knob. Tolong simpan betul-betul lah. Yang ni kalau hilang, memang tak boleh buat apa. Okay, tolong jangan hilangkan. Letak tempat yang lebih selamat. Kemudian kita boleh keluarkan gear knob tersebut. Okay, gear knob telah dikeluarkan. Kemudian setelah kita buka semua, baru kita jumpa bahagian tengah ni ada lagi dua skru. Satu dan dua. Bahagian tengah ni ingat ada lagi dua skru. Okey, setelah kita buka skru bahagian tengah ni, kita boleh keluarkan konsol tersebut. Okey, selepas keluarkan konsol tersebut, kita kena buka skru 1, 2, 3, 4 skru untuk bahagian yang ni. Okey, ni skru daripada bahagian yang kita buka tadi. Kita boleh keluarkan dia. Tolong ingat betul-betul, tolong simpan skru dengan baik. Okey, bahagian bawah ni dia ada untuk lampu Kita buka bahagian bawah ni main lampu, just pusing sahaja. Ni untuk bahagian lampu, kita just pusing sahaja. Kemudian kita boleh keluarkan bahagian ni. So bahagian ni lah kita akan buat projek untuk carbonkan dia Okey, bahan yang diperlukan adalah pisau blade, gunting dan juga lighter. Okey, lighter ni untuk kita nak panaskan dia untuk dia lekat betul-betul lah. Okey, sekarang kita nak cucikan dia dulu. Let's cuci all this thing. Okay, dah selesai cuci, kita potong ikut saiz. Okey, so kita dah siap carbon. So kita dah mula pemasangan seperti biasa. Okay, nah, abang tengok sendiri. Siap dah, cantik. Okay, thank you for watching. Bye.